Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wa din wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Sidang penonton muslimin muslimat Masjid Darul Ghufran, alhamdulillah sekali lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Siri kuliah kita pada minggu ini berubah kepada sempena bulan Zulhijjah. Pada sempena bulan Zulhijjah ini, marilah sama-sama kita mengimbas kembali perjuangan Nabi Ibrahim alaihi salam dan keluarganya agar menjadi i'tibar bagi kita umat Islam di akhir zaman ini. Sebagaimana kita mengetahui bahawa Nabi Ibrahim alaihi salam mendapat gelaran Khalilullah, maknanya kekasih Allah Subhanahu wa taala. Keluarganya menjadi keluarga contoh alaihi salam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Mujadalah ayat yang keempat, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Yang bermaksud sesungguhnya telah ada bagi kamu contoh teladan yang baik pada Ibrahim alaihi salam dan keluarga yang bersama dengannya. Muslimin muslimat, kisah pengorbanan tiga insan pilihan Allah ini membawa bersama mereka mutiara-mutiara pelajaran serta hikmah panduan yang amat dekat dengan kehidupan kita pada akhir zaman ini. Ingatlah ketika Tuhanmu berfirman, "Idza qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin." Wa wassa biha Ibrahimu bani wa Yaqubu wa ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Surah Al-Baqarah ayat 131. Ingatlah tatkala Tuhanmu berfirman kepada Ibrahim, "Ya Ibrahim, qala aslim, tunduk, pasrahlah." Qala aslamtu li rabbil alamin. Nabi Ibrahim menjawab, "Aku tunduk pasrah kepada Tuhan semesta alam." Dalam sejarah kehidupan manusia, ada 4 jenis keluarga yang boleh kita mengambil pelajaran daripadanya. Pertama, keluarga Nuh alaihi salam dan Nabi Lut alaihi salam. Kedua suami saleh namun isterinya tidak saleh. Yang kedua, keluarga Fir'aun. Isterinya salihah, suaminya tidak saleh dan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Keluarga yang ketiga, keluarga Nabi Ibrahim alaihi salam. Suaminya saleh dan isterinya juga salihah. Yang keempat, keluarga Abu Lahab, suami isteri derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana termaktub dalam surah Al-Lahab. Maka dari itu tuan-tuan nak pilih keluarga yang mana satu? Yang pertama ke? Yang kedua? Ataupun yang ketiga? Ataupun yang keempat? Sudah pasti kita akan mengambil contoh keluarga Nabi Ibrahim alaihi salam, suami isteri saleh dan salihah termasuk anaknya Ismail alaihi salam. Ibrahim alaihi salam mempunyai 4 orang isteri. Yang pertama Siti Sarah, yang kedua Siti Hajar, yang ketiga Siti Qatarah, dan yang keempat Siti Hajun binti Amin. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Syu'ara ayat 78 hingga 84 yang berbunyi, "Allazi khalaqani fahuwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fahuwa yashfin wallazi yumituni thumma yuhyin والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين
Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Sadaqallahul azim, yang bermaksud Tuhan yang telah mencipta aku dan Tuhanku dialah yang memberi petunjuk kepadaku dan Tuhanku memberi makan dan minum kepadaku. Fa idza maridtu fahuwa yashfin, apabila aku sakit, kata Nabi Ibrahim, dialah yang menyembuhkan aku. Dialah yang mematikan dan menghidupkan aku seterusnya. Ibrahim alaihissalam menegaskan bahawa dia tidak akan menyembah, tunduk, patuh kecuali Tuhan yang memiliki 5 sifat sebagai berikut. Yang pertama, Allazi khalaqani fahuwa yahdin. Yakni dialah yang sang pencipta. Pencipta yang telah mencipta aku dan makhluk-makhluk yang lain. Dan dia juga yang memberi petunjuk kepadaku. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'la ayat yang kedua dan yang ketiga, Wallazi qaddara fahada. Dialah yang telah mencipta aku, lalu menyempurnakan ciptaannya, yang menentukan kadar dan memberi petunjuk kepadaku. Sifat-sifat Tuhan yang berhak disembah sebagaimana yang ditekankan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang pertama, pencipta yang maha agung, fahuwa yahdin, dan dia juga dalam masa yang sama memberi petunjuk. Yang kedua, pemberi rezeki, makan dan minum. Yang ketiga, pemberi sembuh. Fa idza maridtu fahuwa yashfi. Yakni Allah adalah asy-syafi. Yang keempat, maha menghidupkan dan mematikan. Allazi yumituni wa yuhyin. Yang kelima, Tuhan yang maha pemberi ampunan. Wallazi atma'u ay yaghfira li khati'ati yaumaddin. Dialah yang aku sangat agar dia mengampunkan, sangat harap agar dia mengampunkan daku kesalahan-kesalahanku. Amin ya rabbal alamin. Tuhanku memberi petunjuk kepadaku, kata Ibrahim alaihissalam. Dan dia menjelaskan siapa sebenarnya Rabbal Alamin, sifat pencipta dan sifat pemberi petunjuk. Allazi khalaqani fahuwa yahdin. Sifat yang kedua, dialah yang memberi petunjuk kepadaku, kata Ibrahim alaihissalam, dan mengilhamkan tentang perkara-perkara kebaikan dan kejahatan, mahupun di dunia ataupun di akhirat. Muslimin muslimat sidang penonton yang dirahmati Allah, kita sebagai seorang muslim yang mendirikan solat 5 waktu, kita akan mengucapkan lebih kurang 17 kali, tambahan lagi dengan solat-solat sunnah, Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah aku ke jalan yang lurus, pimpinlah daku, berilah aku ketetapan pada jalan yang lurus, sebagaimana kita ambil tafsiran surah Al-Fatihah. Semuanya berjalan atas apa-apa yang telah ditetapkan Tuhanku dengan nikmat pencipta dan petunjuknya. Ibnu Qayyim Al-Jauzi mengatakan, kefahaman yang sahih dan niat yang baik adalah sebesar-besar anugerah Allah ke atas hamba-Nya. Al-Imam Syahid rahimahullah menyatakan kefahaman yang sahih, al-fahmus sahih, merupakan cahaya yang dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati hamba-hambanya, sehinggalah dia boleh membezakan di antara yang hak dan yang batil, membezakan antara penyelewengan dan kebenaran. Ibnu Abbas rahimahullah, Ibnu Abbas radhiyallahu an telah dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman yang baik dalam usia yang begitu muda, dan begitu juga Nabi SAW telah mendoakan kepada Ibnu Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wila. Sifat yang ketiga, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin.
yakni dialah yang memberi aku makan dan begitu juga memberi aku minum, yang memelihara dan penjagaku. Ini merangkumi tauhid rububiyah. Siapakah yang sebenarnya memberi rezeki kepada kita tadi? Dan segala kesenangan, tidak lain tidak bukan kita mengetahui Allah pernah mencabar di dalam surah Al-Waqi'ah. Allah mengatakan, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Kamukah yang menanam segala sayur-sayuran, buah-buahan itu ataupun kami yang menanamnya? Kita juga mengamalkan doa setelah kita makan. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Segala puji dan puja kepada Tuhan yang telah memberi makan kepada kami dan begitu juga minuman. Dengan akal budi kekuasaan Tuhan Rabbul Alamin, dengan taufik dan hidayatnya, hiduplah manusia itu di atas muka bumi dengan rahmatnya. Hujan turun, bertimbun-timbun, tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan pun hidup dengan rahmat Allah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, anna sababnal ma'a sabba thumma syaqaqnal arda syaqqa. Kamilah yang menurunkan air dari langit dengan curahan yang banyak dan kami hidupkan bumi itu dengan begitu subur. Dengan tegas Ibrahim alaihissalam berkata bahawa yang memberinya makan dan minum adalah Rabbul Alamin. Apakah perbezaan antara berkat dan barakah tadi? Barakah ataupun berkat sebenarnya sikit lebih kurang maknanya sama. Adalah keadaan yang diinginkan oleh hampir semua manusia dan hamba yang beriman. Kerana Rabbul Alamin, orang mendapat limpahan kebaikan dalam kehidupannya. Barakah bukanlah serba cukup dan mencukupi sahaja. Akan tetapi barakat itu ialah bertambahnya ketaatan kita kepada Allah. Itulah barakat yang paling utama. Dengan segala keadaan ibadah, baik berlimpah ataupun sebaliknya, dengan sedikit harta seseorang itu dapat mengerjakan salat. Bahkan ada yang dapat mengerjakan umrah setiap tahun. Bahkan mungkin orang yang miskin yang bekerja sebagai pembantu masjid dapat juga mengerjakan haji dengan barakat dan limpah karunia Allah Subhanahu wa taala. Al-barakat tuzidukum fit ta'ah. Kata pendapat ulama bahawa barakah itu sesuatu yang menambahkan taatmu kepada Allah. Itulah yang dinamakan barakah. Dengan makanan yang halalan tayyibah, yang halal lagi baik, dapat meringankan tubuh badan kamu untuk terus beribadah dan mengerjakan kerja-kerja ta'ah. Hidup yang barakah bukan hanya sihat, tetapi kadang-kala jatuh sakit. Justru itu barakah sebagaimana Nabi Ayub alaihissalam ketika dia sakit menambahkan taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyaknya manusia yang sehat tetapi sayangnya mereka menghabiskan masa dalam dunia ini di alam fantasiah, menjadi artis sensasi pujaan, selebriti yang dipuja dan dipuji. Seharusnya dengan nikmat kesihatan, nikmat segala kelengkapan dan sempurna, seharusnya kita menggunakannya dalam kerja-kerja taat ataupun amalan-amalan ta'ah. Barakah itu tidak semestinya panjang umur. Barakah itu tak selalu panjang umur, kadang-kala umurnya pendek. Namun hebatnya ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kala kita lihat seseorang itu mungkin umurnya kadar 60 tahun. Tetapi oleh kerana kasih dan sayangnya Allah kepadanya, ketika usia dia 55 tahun, dia jatuh sakit. Dengan barakat jatuh sakit itu, dia bertambah dekat, bertambah takarrub, berdoa pagi, petang, siang dan malam kepada Allah Subhanahu wa taala.
Begitu juga seorang sahabat yang bernama Harithah ibn Malik Al-Ansari. Begitu juga Muaz bin Jabal. Satu ketika Nabi SAW bertemu dengannya berpagi-pagi. Dan Nabi SAW bertanya, "Kaifa asbahta ya Muaz?" Bagaimana kamu berpagi-pagi wahai Muaz? Muaz menjawab dengan penuh yakin, "Asbahtu mu'minan haqqa." Aku menjadi mukmin yang sejati. Tanah yang barakah itu bukanlah kerana subur dan panoramanya indah. Kerana tanah yang tandus seperti Mekah punya keutamaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tiada tolak bandingnya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Saba, "Laqad kana li sab'in ayatan jannatan an yamini wala shimal wa shimal." Laqad kana li sab'in ayatan jannatan an yamini wa shimal. Sesungguhnya telah ada pada negeri Sabak itu satu tanda kebesaran Allah, yakni dengan adanya dua kebun yang subur, sama ada di sebelah kanan ataupun di sebelah kiri. Apakah yang dimaksudkan dengan makanan yang barakah dan ilmu yang barakat? Makanan yang barakah itu, muslimin muslimat, bukanlah yang kandungan gizinya lengkap dengan segala macam vitamin, ataupun kita makan di hotel yang 5 bintang, tetapi makanan itu mampu mendorong. Makanan yang barakat adalah makanan yang mampu mendorong pemakannya menjadi lebih taat, lebih kuat beribadah setelah makan. Sebab itu, walaupun hadis ini dhaif, kita membaca alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Segala puji bagi Allah yang telah memberi kami makan dan minum, dan dalam masa yang sama menjadikan kami muslimin, mukminin yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah ilmu yang barakah itu? Ilmu yang barakat itu bukanlah banyaknya riwayat dan banyaknya karangan tulisan-tulisan berbagai macam jurnal, buku-buku dan catatan rujukan sehingga dia mendapat title master ataupun PhD dan sebagainya. Akan tetapi ilmu yang barakah ialah yang mampu menjadikan seseorang itu pejuang muslim yang baik, yang menitiskan keringatnya dan hartanya dalam beramal dan berjuang dan membela maruah agama, sebagaimana keluarga Ibrahim alaihissalam dan isterinya Sarah, begitu juga Ismail alaihissalam. Begitu juga penghasilan ataupun pendapatan yang barakat tadi. Bukan hanya gaji yang besar dan jawatan yang tinggi, tetapi sejauh mana dia boleh cari jalan rezeki hak yang diberkati, dan semakin banyak orang terbantu dengan dapatan tersebut dan kekayaannya. Apabila dia menjadi kaya, dengan kekayaannya itu ia dapat membantu golongan fakir miskin dengan sedekah, infak dan zakatnya. Apakah yang dimaksudkan dengan anak-anak yang barakah? Anak-anak yang penuh barakat dan qurratu a'in, penyejuk mata hati, bukanlah saat kecil mereka itu lucu, cute, cantik dan sebagainya. Setelah besar mereka sukses, berjaya, menara gading bergelar tokoh profesional, mempunyai pekerjaan ataupun jabatan yang hebat. Namun, anak yang barakah ialah yang senantiasa taat kepada Rabbnya dan taat kepada kedua ibu bapanya. Dan mereka adalah anak-anak yang salihin dan salihat, tidak berhenti-henti mendoakan kedua ibu bapanya walaupun mereka telah meninggalkan dunia ini. Masya Allah Ta'ala. Dan sifat yang ketiga, Ibrahim alaihissalam mengatakan dengan firman Allah, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Dan apabila aku ditimpa sakit, Allah lah yang memberikan kesembuhan, syifa kepadaku. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, likulli da'in dawa.
Ma anzalallahu da illa anzalalahu syifa. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala menurunkan penyakit dan Allah jugalah menurunkan penawarnya. Di sini Ibrahim alaihi salam menyandarkan bahawa sakit itu datang daripada dirinya sendiri dan tidak mengatakan Allah lah yang memberi sakit. Itu sebagai beradab kita kepada Allah. Kadang-kala kita tidak menjaga pola hidup kita. Kita makan apa sahaja. Jadi itulah di antaranya perut adalah punca sarang segala penyakit. Menurut Ibnu Qayyim Al-Jauzi, ayat 78, 79 dan 80 ini merupakan perumpamaan yang menjadikan daku dan memberi aku petunjuk ialah Allah. Allazi khalaqani fahuwa yahdin. Wa idza maridtu fahuwa yashfin. Dan apabila aku sakit, jatuh sakit, dialah yang memberi aku penyembuh dan begitu juga syifa. Namun tubuh badan kita adalah amanah Allah Subhanahu wa taala. Kita akan dipertanggungjawabkan. Kita wajib menjaga kesihatan kita. Obat-obat, pakar-pakar perubatan, doktor hanyalah perantaraan sahaja. Mereka bukan syafi, mereka bukan penyembuh yang sebenarnya. Penyembuh yang mutlak adalah Allah Subhanahu wa taala, Asy-Syafi, pemberi syifa. Sebab itu kita membaca doa Allahumma rabbun nas ishfi wa anta syafi. Ya Allah, Engkaulah Tuhan manusia, sembuhkanlah kerana Engkau adalah penyembuh. Mencatu makanan ataupun kita berdiet, makanan adalah satu aspek pemakanan sunnah yang tersurat dalam kehidupan gaya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mahu menjadi mukmin yang kuat, sentiasa menjaga pemakanan dan begitu juga tubuh badan kita. Yang bersangkutan dengan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala an jismihi fi ma ablah. Ia akan ditanya dan bertanggungjawab bagaimana tubuhnya telah usang, reput semasa hidupnya kerana tidak menjaga kesihatan. Besar kemungkinan soal pengabaian, pencuaian dan pemanfaatan tubuh badan adalah yang dimaksudkan dengan persoalan ini. Maka sebab itu Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis yang sahih, Al-mu'minu qawiyyun khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dha'if wa fi kulli khair. Seorang mukmin yang gagah, yang kuat, ahabba ilallah, lebih baik dan lebih dicintai Allah daripada yang lain. Seorang mukmin yang lemah, dalam segala hal ia mempunyai juga kebaikan. Maka itu bersemangatlah dalam hal-hal yang bermanfaat bagi kamu. Ala kulli hal kita perlu rebah apabila kita jatuh sakit ataupun kita ditimpa musibah ataupun kita kesedihan, gangguan, ditimpa duka nastapa ataupun sebagainya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis muttafaqun alaih, qal ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta syauka yushakuha illa kaffarallahu biha min khataya. Tidaklah menimpa seorang muslim itu sama ada kelelahan, penat bekerja, ataupun jatuh sakit, ataupun hammin, kekhawatiran, wala huznin, ataupun kesedihan, wala adha, ataupun gangguan, wala ghammin, ataupun duka nastapa, ataupun duri yang menucuk dirinya, kecuali Allah akan menghapuskan dengannya dosa-dosanya. Jadi bagi seorang muslim, semuanya positif tadi. Dia akan menganggap bahawa sama ada kelelahan, sakit, kekhawatiran, kesedihan, gangguan dan duka cita, semuanya itu kafarah
dapat menghapuskan dosa-dosanya. Maka ujian cubaan dari Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat rahimakumullah. Hidup yang barakah bukan hanya sihat, tapi kadang-kala jatuh sakit ataupun justru barakat sebagaimana Nabi Ayub alaihi salam. Begitu juga Allah akan menguji kita sebagaimana dalam surah Mulk. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allazi khalaqal mauta, yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu, siapakah yang paling baik amalannya di antara kita. Seterusnya, perkataan Ali ibn Abi Talib, Talha daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami akan menguji kamu dengan kejelekan ataupun kebaikan. Kami akan menguji kamu dengan kesempitan ataupun kelapangan hidup. Kami akan menguji kamu dengan kesihatan ataupun sakit, dengan kekayaan ataupun kemiskinan. Kami akan uji kamu dengan makanan yang halal dan makanan yang haram. Sedangkan yang halal itu lebih banyak dan lebih barakat. Dengan ketaatan dan kemaksiatan. Dan kami juga akan menguji kamu dengan petunjuk dengan kesesatan. Kemudian kami akan balas amalan-amalan kamu sekalian. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin. Tuhanku yang memberi makan dan minum kepadaku. Dialah pencipta dan pemberi rezeki dengan penciptaan langit dan bumi. Dialah yang menurunkan hujan dan menumbuhkan segala tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran, buah-buahan di atas muka bumi yang merata. Gaya hidup sihat dalam Islam, di dalam sebuah hadis Rasulullah SAW menjelaskan bahawa setiap insan itu akan dipersoalkan nanti an umrihi, an ilmihi, an malihi wa an jismihi. Akan dipersoalkan di hadapan Allah tentang umurnya yang dikaruniakan oleh Allah, tentang ilmu yang diberi, tentang harta yang dikaruniakan dan tubuh badan. Dengan penerangan ini sepatutnya jelaslah bahawa faktor jasmani itu sama pentingnya dengan faktor ilmu dan ekonomi, yakni harta. Di dalam pembangunan diri seorang Muslim di atas muka bumi ini sebagai khalifah. Bagaimana kita menjadi seorang khalifah jika seorang itu lemah tubuh badannya dan sering jatuh sakit. Walaupun kadang-kala sakit itu ada hikmahnya. Bersangkutan dengan jismihi ataupun badannya dan bagaimana dia diusangi fima ablahu semasa hidupnya, maka dari itu kita senantiasa menjaga kesihatan tubuh badan kita kerana dia adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kita lihat kadang-kala Allah menguji kita dengan sakit. Al-Imam Samarkhan dalam kitabnya Tanbihul Ghafilin dalam sebuah hadis qudsi bermaksud apabila Allah berinteraksi dengan kita dan hendak merahmati kita, Allah bagi kita sakit. Allah yang menurunkan penyakit dan dia juga menurunkan penawar yang berkesan ataupun mu'athir. Huwallah. Mana yang memberi penawar adalah Allah SWT. Allah adalah syafi. Selain daripada Allah tidak mampu memberi kesan ataupun memberi penawar. Mereka hanya sebab sama ada tabib ataupun pakar ataupun doktor ataupun obat-obatan, semuanya adalah perantara. Mengapa Allah beri kita sakit? Ada dua golongan. Contohnya golongan yang pertama. Allah tidak akan mengeluarkan manusia dari dunia atau mematikan seseorang itu dalam hadis yang qudsi ini kecuali aku akan beri dia sakit tadi. Allah Subhanahu wa taala beri dia ujian sakit ataupun penyakit. Kasih Allah kepada seseorang itu. Kerana orang itu aku ingin merahmatinya
dan aku menyayanginya, maka kata Allah, aku timpakan dia dengan kesakitan. Kerana dengan aku timpakan dia kesakitan, dia akan bertambah dekat. Dia akan insaf dan muhasabah dan kembali kepadaku. Aku tidak akan mematikan. Allah tidak akan mematikan kita, melainkan dia akan timpakan kita kesakitan sebagai ujian. Jika kita tidak sembuh dan masih ada sakit-baki dosa yang dalam diri kita, Allah akan uji kita lagi dengan kesempitan hidup di saat-saat akhir kehidupan kita. Yang ketiga, jika masih ada sedikit lagi sakit-baki dosa-dosa kita, aku akan beratkan dia ketika sakaratul maut, sehinggalah terhapus semua dosa-dosanya dan dia kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah, bersih dosanya. Yakni kata Allah, supaya dia dalam keadaan bersih untuk aku bawanya ke syurga dan diiringi oleh para malaikat. Masya Allah. Sebaliknya golongan yang kedua, jika aku ingin keluarkan orang itu daripada dunia ini ataupun aku matikan dia, tetapi orang itu aku nak azab dia dalam keadaan aku beri dia kemewahan. Dia hidup dalam keadaan zon selesa, kesenangan, kaya raya. Aku beri dia kesihatan yang sepenuhnya, namun dia lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak bersyukur. Semakin tua, semakin sihat dan semakin hartanya banyak anak isterinya. Juga Allah beri dia pangkat sehinggalah dia tenggelam di dalam dunia ini ataupun dia tenggelam dalam dunia kemewahan. Jika umurnya kita sudah berikan lebih kurang antara 60 ataupun 80 tahun, tetapi itu merupakan ujian. Sama ada ia menjadi rahmat ataupun azab jika Allah panjangkan usia kita. Jika Allah beri kita umur panjang, semakin sihat, kita kena berhati-hati. Janganlah sampai kita berada dalam zon selesa. Kita lupa diri kita. Jangan sampai dia habiskan hayatnya dengan leka dan lalai, dengan mengerjakan maksiat. Dia nak enjoy dan dia nak menjadi popular, nak menjadi penyanyi sensasi pujaan. Maka kata Allah, ketika itu aku akan beri dia seringan-ringan ketika sakaratul maut. Adakah seringan-ringannya sakaratul maut itu merupakan rahmat ataupun azab? Jadi itulah soalan golongan yang kedua ini, golongan yang Allah telah berikan dia umur yang panjang, maknanya segala macam kesihatan, maknanya harta yang banyak melimpah ruah, namun dia lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana firman Allah di dalam surah Al-Mulk, "Aamintum man fis sama' ay yursila 'alaikum hasibah?" Adakah mereka rasa tenang sesiapa yang ada di langit sebelum Allah menurunkan bala ataupun Allah menjongkir-jongkirkan bumi ini dengan berbagai macam azab. Jadi maka dari itu azab ini kadang-kala dengan bala, dengan gempa bumi, dengan penularan kuman-kuman, virus ataupun sebagainya, maka itulah di antara yang perlu kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kadang-kala kita lihat bagaimana seorang seperti contoh gambar ini dalam keadaan mewah tiba-tiba jatuh. Jatuh terus mati dalam keadaan sakaratul maut. Begitu juga contoh seorang yang hebat, pemimpin. Dalam keadaan dia memberi ucapan, tiba-tiba datang malaikat maut mengambil nyawanya, jatuh rebah. Begitulah kita lihat ada dua contoh tadi. Sebagaimana contoh yang kedua. Ada lagi contoh yang ketiga. Dia dalam keadaan gembira bersama suami isterinya, hendak pergi menyelunsur, tiba-tiba jatuh terus rebah, meninggal dunia. Begitu juga seorang pengacara yang hebat, yang sedang dalam keadaan tiba-tiba datangnya sakaratul maut, jatuh rebah dan mati. Jadi itulah 4 contoh tuan-tuan sekalian. Kita lihat berbagai macam contoh sakaratul maut. Walladhi yumituni thumma yuhyin
Dialah yang mematikan aku, kemudian akan menghidupkan aku semula. Selain Allah, tidak ada Tuhan yang boleh mematikan kemudian menghidupkan kita semula. Sebagaimana tadi pada awal surah Al-Mulk, surah Tabarak, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji siapakah di kalangan kamu yang sebaik-baiknya amalan. Begitu juga muslimin muslimat surah Al-Imran ayat 26. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumiddin. Maaf. Ini kita masih berada dalam surah Syu'ara. Yang amat aku inginkan dan akan mengampunkan aku. Wallazi atma'u an yaghfira li. Yang sangat aku harapkan akan mengampuni kesalahanku, dosa-dosaku pada hari kiamat. Ibrahim alaihissalam menyandarkan kesalahan pada dirinya sendiri. Dengan ucapan atma'u, wallazi atma'u, yang aku meletakkan harapan yang tinggi. Sedangkan beliau meyakini dengan sebenar-benarnya hanya Allah yang Maha Pengampun, fahuwa ghafurur rahim. Penggunaan kata-kata harapan ataupun sangkaan untuk menunjukkan bahawa pahala pengampunan dosa merupakan keutamaan dan nikmat dari Allah yang Maha Besar. Begitu juga kita pada 10 awal bulan Zulhijjah ini, marilah kita banyak beristighfar dan bertaubat kepada Allah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, Tuhan yang cinta, yang suka dan Maha Pengampun, dan Engkau suka kepada pengampunan, ampunkanlah daku ataupun ampunkanlah kami, faghfir lana ya rabbal alamin. Dan seterusnya ayat 84, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Nabi Ibrahim mengatakan lagi, ya Allah Tuhanku, berilah kepadaku hikmah dan masukkanlah aku di kalangan ataupun bersama golongan orang-orang yang salihin. Apakah perbezaan antara hukmah, hikmah ataupun antara ilmu dan kefahaman? Nabi Ibrahim minta, Rabbi habli hukmah, ya Allah, berikanlah kepadaku hikmah. Yu'til hikmata man yasha, sebagaimana firman Allah dalam surah Baqarah ayat 269. Allah menganugerahkan hikmah, kefahaman mendalam tentang Al-Quran dan As-Sunnah kepada siapa sahaja yang Allah kehendaki. Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Kepada siapa yang dikehendaki dan barang siapa yang dianugerahkan hikmah, dia benar-benar telah diberikan karunia yang banyak. Amin ya rabbal alamin. Ibnu Abbas pernah meriwayatkan sebuah hadis yang berbunyi, la hasada illa fitnataini rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq wa rajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Maknanya ada dua perkara dalam hasad. Kita boleh hasad dalam dua perkara. Yakni apa? Yang pertama, kita merasa cemburu terhadap seseorang yang Allah beri dia harta yang begitu banyak. Kemudian dia memberikan, menginfak hartanya kepada yang berhak menerimanya. Begitu juga ada seorang lelaki ataupun lelaki yang Allah beri dia ilmu dan hikmah dan dia dapat menghukum sesuatu perkara dengan ilmu dan hikmah dengan kebijaksanaannya. Dan begitu juga Nabi SAW bersabda, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran itu sesuatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Yakni Al-Quran adalah syifa, penawar bagi apa-apa penyakit yang zahir, dan rahmat, penawar bagi apa-apa penyakit batin
yang kita tidak melihatnya. Seterusnya, kita marilah sama-sama kembali kepada 5 sifat Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang dijelaskan oleh Ibrahim alaihi salam, yakni sifat Tuhan yang berhak disembah. Tuhan yang mempunyai 5 sifat sebagaimana yang dijelaskan oleh firman Allah Subhanahu wa taala. Sifat yang pertama, pencipta yang maha agung, fahuwa yahdin, dan memberi petunjuk. Yang kedua, sifat Rabb, pemberi rezeki, makan dan minum. Yang ketiga, fa idza maridtu fahuwa yashfin, apabila aku sakit dialah memberi sembuh dan penawar bagiku kerana Allah adalah syafi. Yang keempat, dialah allazi yumituni wa yuhyin. Dan yang akhir sekali, wallazi atama'u an yaghfira li khati'ati yaumaddin. Dialah yang aku sangat meletakkan harapan agar dia mengampuniku daripada segala kesalahan-kesalahan dan begitu juga dosa-dosaku. Mudah-mudahan kita merebut peluang pada 10 awal bulan Zulhijjah ini dengan melipat gandakan amalan kita dan kembali menghayati gaya hidup Nabi Ibrahim alaihi salam, keluarganya, Siti Sarah, dan begitu juga Ismail alaihi salam, seorang ayah yang soleh, seorang ibu yang soleh, dan seorang anak yang soleh. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imama wa nura wa hudan wa rahmah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana waj'alna muslimina lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.